Masih bersama N8. Pakatan Harapan PH akan membuat pasca nilai atau postmortem untuk mengkaji punca kekalahan dalam pilihan raya kecil Dun Semenyih semalam. Pengerusi PH Tun Dr. Mahathir Mohamad tidak menolak kemungkinan ia disebabkan kerjasama UMNO dengan PAS sekaligus memberi kemenangan kepada Barisan Nasional PN. Jelas Tun Dr. Mahathir, PH tidak bimbang dengan kerjasama UMNO dengan PAS kerana yakin gabungan sebegitu hanya berlaku dalam PRK yang kemenangannya tidak membawa makna besar. The last time we won in the 14th election, it was because PAS and UMNO were divided, and therefore they couldn't achieve good number, and so we won. But if you join PAS and UMNO, BN at that time, our margin is only about 1,000. This time it is 1,900. In a way, we have increased despite PAS and UMNO working together. Namun begitu, perbezaan majoriti yang diraih juga menunjukkan setengah pengundi di Semenyih berubah fikiran dan mempunyai persepsi negatif terhadap PH. There are some people who unnecessarily provoke anger among people, like painting the a cartoon of the prophet and all that. All these things doesn't contribute towards the betterment of this country. So we hope that we don't do that kind of thing because it will just make people very angry. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan sambutan Hari Lanskap Negara 2019 di Taman Botani Putrajaya. Mengulas lanjut mengenai sama ada keputusan yang dibuat PH selepas mengambil alih kerajaan dilihat antara faktor penyumbang kekalahan tersebut, Tun Dr. Mahathir berkata PH mahu menunaikan janji tetapi ia tidak boleh dilaksanakan dalam masa singkat kerana hutang negara ketika ini melebihi 1 trilion ringgit.